Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good mornings. So last week we already covered for the topic 6 about the uh, introduction about the roof. So today we continue our lectures for the topic 7 and 8 is covered for the building elevation and section plan. Okay, so this is an orthographic view. As we see at the pictures, the orthographic view are the two-dimensional view of the object where the viewpoint of the object is at right angles to or looking directly at the surface. Okay, so kalau kamu tengok kat sini orthographies, dia ada pecahan lagi. Okay, kalau front view dia macam ni, back view dia akan jadi macam ni. And then we look for the left side and right side, bottom and top. Selalunya bottom ni jarang kita nampak. Selalunya kita akan tengok dia punya floor plan dia. Bukan bottom, bottom jarang kita nampak. Tetapi dalam floor plan dia ada cover sikit. Yang sometimes dalam floor plan kita boleh nampak garisan putus-putus menunjukkan dekat bawah kolom tu ada foundation. Itu saja. Okay, so another orthographic view 3D section elevation yang kamu boleh nampak lihat lah. Seperti di atas ini lah. Alright. So view dia macam mana? Okay. So, kalau view untuk section front, kalau roof dia macam ni, roof dia akan berada di atas floor plan. Okay, section akan kamu nampak elevation seperti ini. Ini kalau floor plan dengan roof plan. Another orthographic view for 3D section elevation seperti yang kamu lihat dalam gambar ini, seperti yang kamu nampak ni. Roof ni, dia cover area walaupun dia melengkung, tapi kamu akan nampak benda tu nampak flat sekiranya selepas kamu menjadikan dia plan, ataupun roof plan. Walaupun dia bentuk curve kamu, tapi macam mana kamu nak menunjukkan dia tu ada pitch ataupun ada kecuraman dekat dalam plan kamu, kena tunjuk error lah, yang menunjukkan dia di mana dia punya tahap kecuramannya turun. Kat situ kita tulis. Alright, seperti yang previous punya our lectures for the roof, macam mana kamu nak tunjukkan dia punya darjah kecuraman dia. Okay, so we go through for the elevation. And elevation detail drawing includes the first angle, projection of all the different parts of the structure as a view from the specific direction. The specific in the elevation drawing is flattered. Most of the architects use the four-dimensional view when the four-dimensional view when creating the elevation drawing, north, south, east and west, ataupun left, right, front and rear. Itu saja. The elevation and projection of the plan in the front of the object with no distortion because of the perspective. Each line and surface that is parallel to the plane projection is a true dimension. In architecture, typical use elevation to describe the exterior of the building is the facades, as well as the interior wall of the room, interior elevation. Another is the elevation drawing tend to the flatten and the object that has three-dimensional prostration because it's a projection onto the parallel surface placed in front of the object. Itu dah saya cakap tadi. Bila elevation ni kamu nampak flat je, kamu tak boleh nampak kalau dia ada tu
ada banyak orang kata bertindih tu, at the end of your orang kata elevation punya plan, dia still flat. Semacam mana kamu nak menunjukkan bangunan tu berada di depan, di belakang, kat situ yang kamu kena bermain dengan line. Mana yang perlu kamu line tebalkan menunjukkan itu bangunan kamu berada di depan dan bangunan kamu berada di belakang. Okay, so as we see in these pictures, so there are many orang kata this building dia punya, kita boleh nampak kalau kita lihat for the front elevation ni, kamu boleh nampak view bangunan yang depan sekali adalah bangunan yang ini. Second part is yang ini. Kamu boleh nampak beza dia. Macam mana dia mainkan colours ataupun dia mainkan dia punya, menunjukkan dia punya orang kata surface tu dia bertindih. Ni nombor yang last sekali belakang. Ni nampak last sekali paling jauh tu, yang di belakang sekali je. Kamu boleh nampak macam mana dia mainkan peranan surface tu. Paling depan, ni paling depan. Ni pandangan tepi Right. Ni paling depan, yang ni warna hijau ni. Lepas tu baru nampak warna orange ni. Tu nampak yang warna kuning. Nampak tangga. Tangga ni pun surface yang lain. Dan yang alright. So an elevation plan originally is include the following. Okay, first, identification of the specific site of the building the elevation represent. Mesti ada grade line, finish the floor and ceiling level, location at exterior wall corners, window and door, roof features, porch, deck and patios, vertical dimension and important features, material symbol, grade line, floor, ceilings. Number 10, the reference point for the most elevation is the grade line. And lastly, all the features which are below the grade line should be drawn with the hidden line. Example, foundation. Kat situ. Foundation tu kamu boleh nampak barisan putus-putus. Selalunya kat sini tak ada. Tapi kamu akan nampak lah. Setengah plan tu dia akan menunjukkan kalau foundation tu dia ada. Kalau kat sini, mana nak nampak tunjuknya. Okay, kat sini ada tunjuk dia punya foundation, barisan putus-putus. Sini. Foundation tu apa? Foundation tu adalah asas yang support kamu punya. Dia adalah apa kata substructure. Kalau kamu belajar construction, dia substructure yang mana function dia untuk menampung berat bangunan kamu dan dilepaskan ke dalam tanah. Alright, the procedure of drawing an elevation plan. First, place the floor plan directly above the space where the elevation is to be drawn. Second, the exterior wall to be represented by the elevation should be facing down toward the elevation. Third, project all the point down up to the 3
to the free face. Fourth, indicate the bottom of the footers and draw a horizontal line. Now the measure in all vertical height, basement ceiling height, floor joist height, first floor and other from the reference point. Number 5, remove the construction line and determine if the changes are desired in the overall design. 4, add the details such as railing, window, mounting trim, window dwells and others, all dimension, knots and symbol. Masukkan dia punya detailing dia dekat belah tepi. Height dia kena masukkan. Dan tapi kalau boleh biar dia satu line yang sama, tegak. Lepas tu ada dari set untuk level, ceiling level, floor level, darjah kecuraman dia, for the roof mesti dimasukkan. Ini pun paling penting, tajuk, scale dia. Okay, kalau kamu tengok kat sini. Okay, so kita go through. Masuk pula ke dalam section. Apa yang dikatakan section ni? Okay, kamu diberikan apple. Okay, so kamu memotong apple tu dalam dalam section X. Kita ada X dan Y kan, paksi X dan Y. Okay, sekiranya kamu memotong dari segi X, kamu potong Y. So X kamu punya view akan nampak macam ini. Y view kamu akan nampak macam ini. Okay, itu yang kamu nampak. Apa yang bezakannya? Yang membezakan X, Y, Y. Sebab dia X, paksi X dan paksi Y. Dan dia punya view dia akan berbeza. Alright. So by division, cross section is a view seen by the cutting an object at the right angle to the plane on which it stands. Untuk menunjukkan apa yang di dalamnya, bentuk dia. Setiap potongan tu mestilah cover untuk the whole of the building. Kalau kat sini contohnya dia potong the whole of the apple. Kalau dia potong X, saya nampak dia punya struktur, layout dalam dia macam mana. Kamu nampak kat sini, kalau dalam apple ni kamu nampak struktur layout untuk dia punya biji dia kan. Dia nampak bentuk star. Kalau bentuk section Y dia nampak macam mana bentuk dia. Kamu boleh nampak dia punya tekstur dia berbeza. Alright, itu yang dikatakan section, potongan bangunan kamu untuk menunjukkan apa isi dalamnya. Alright, so ini yang dikatakan section. The longitudinal section became the plan. The cross section became the section. Okay, so pemotongan seperti ini. Okay, dia potong pun untuk menunjukkan apa yang hendak dipotong, nak ditunjukkan. So kalau kamu nampak kat sini, dia potong, sini ada rumput. Okay, first view yang kamu nampak ada rumput. Second adalah bangunan kamu. Bangunan kamu. Lepas tu ada layout ataupun courtyard. So ada courtyard di sini. And then nampak balik your building. Okay, this is your building. And then building kamu ada foundation. Foundation dia. So maksud bila apa yang kamu potong, dia punya view akan nampak berbeza. Kat sini kamu nampak one floor je, yang warna hijau ni. Tapi bila kamu dah cutting je, kamu dah buat section, baru nampak ada 2 level dan ada lagi satu basement level bawah tu. Itu yang menunjukkan
perlunya ada cross section untuk menunjukkan level of your building. Ada level, tak semestinya bangunan kamu tu menegak je, ataupun satu level. Bila kamu potong cross section baru nampak ada yang belah sini dia 2 level punya bangunan. Okay, kalau as we looking for these features, macam inilah view yang kamu nak nampak kan. Alright, nampak dia punya selepas potongan dia. Inilah kamu dapat. Dan kat sini kamu boleh nampak apa? Yang potongan view dia, structure dia, sini ada structure dia punya floor. Lepas tu sini ada floor tebal. Tu dia ada kolom 2 layer Lepas tu ada dome. Macam mana structure dome dia tu. Dan dia ada beam yang berbentuk macam ni. Beam tak apa dia punya floor beam. Right. Kalau kamu potong kamu tak tahu, rupanya ada basement lagi bawah dia. Right, so the cross section view is identified. Its definition of the cross view is a representation of the object as it will appear if the cut by a plane showing its internal structure. Menunjukkan apa structure di dalam. Kalau kamu nampak di sini apa bahagian yang dipotong, structure yang dipotong itu akan diwarnakan, di highlightkan warna hitam. Structure tu warna hitam. Structure yang dipotong. Nampak? Warna hitam. Ini termasuklah dia punya floor. Dia colourkan hitam. Kat sini sama. Menunjukkan itu kawasan yang telah dipotong. Kawasan yang orang kata light ni adalah kawasan yang bila potong kawasan tu tak terkena potongannya. Selalunya yang kawasan yang potong ni adalah yang hitam ni, highlight hitam ni adalah kawasan structure. Floor, beam, column. Okay, so in basement, ground floor, rooftop. Okay, the section is a cross section to simplify. Section or section view with a diagram, the slice open features of thing to be built. A section of the section view, a cross section is useful to make sure building layers are in the right order inside the surface of the elevation of the plan view. Okay, so drawing section. There are a way to imaginary cut through an object and create orthographic view inside the object. It is as if the object were cut in two. Okay, where the object is cut is called the cutting plane, and the direction of view is the despite by the error. Conventional, it is labeled as section AA, BB, XX, YY, ZZ. For example, okay, so macam kamu tengok view di sini, dia cut apa? Apa yang dia nak tunjukkan? Okay, kalau sini dia tulis AA, dia potong sedikit je bangunan yang ada kena this area and this area saja. Yang kat sini dia nak menunjukkan bangunan kamu tu macam mana dia punya layout dengan dia punya kata, dia tak tunjuk sangat view je. Dia tak nak tunjuk view yang banyak. Dia cuma nak tunjukkan bangunan kamu punya kata sekali dengan contour landscape je. Yang ni bangunan ni more kepada landscape lah. Okay, so jadi bila dia potong sedikit bangunan ni, kamu nampak this area bangunan ni di-cut dengan yang lain. Cuma sekarang dia nak tunjukkan dalam picture ni, dia nak tunjukkan yang ni je lah. Dia nak tunjukkan bahagian landscape je. So potongan tu dia bermainkan peranan juga.
Yang tunjukkan landscape dia dan bangunan yang ada di situ. Okay, another is a drawing of section. Ni contoh lah plan of the room. Okay, macam mana dia buat? Dia nak potong. So decide the cutting plane despite of direction of the view. And direction ni maksudnya ni lah arrow dia. So view kamu akan nampak belah sini. Kalau arrow ni belah sini, jadi kamu akan nampak, bila kamu potong, view dia akan nampak yang view sini. Okay, take a projection line of the GL. Turunkan dia punya line dia semua. Garisan putus-putus. Locate the height of the slab and parapet. Give the foundation details. Add the floor and roof finishing detail. Take the construction line for the detail. Darken the wall. Remove the construction line. Okay, so kat sini apa yang dikatakan tu, dia akan turunkan, dia buat line putus-putus ni line putus. Semua objek yang ada yang kamu nak ni kena tunjukkan. Okay, and then apa yang kamu potong kamu kena hitamkan. Alright, kat sini patutnya hitam. Okay, sini sebenarnya hitam. Floor ni hitam. Ceiling pun dihitamkan. Kolom kamu pun dihitamkan. Ni ada foundation. Okay, view macam mana dipotong perabot ni macam itulah. Sini ada pintu, dia nyampe pintu. Kenapa tak ada meja? Sebab tak kenapa tak ada meja ni? Sebab meja ni tak nampak, sebab kita potong ke arah sini. Tapi sekiranya kita potong ke arah, kita punya arrow mengarah ke arah sini, kita akan nampak meja ni dan window. Yang ini tiada. Sofa, separuh sofa nampak dan pintu tak nampak. Okay, another drawing the section typical floor and roof detail. Kena nampak bila kita potong buat section, kita baru nampak dia punya layer of the floor tu sendiri, roof tu macam mana, dia punya structure dalam dia. Okay, so kalau kat sini kamu nampak floor tu, dia baru nampak first floor finishes 1.5 PCC kat sini. Kamu boleh nampak dia punya detail dia punya. Kat sini ada pecahan. Floor ni ada layer lagi sebenarnya. Ada layer. Ada 1, 2, 3, 4, 5 untuk jadikan sebuah floor plan. Kat sini kamu nampak. Dan setiap elemen ni ada dia punya main dengan simbol lah. Tu yang kamu belajar simbol. Simbol untuk compacted earth macam mana, band filling, brick ballast, PCC. Itu yang kamu masukkan dekat dalam sini. Dekat dalam satu floor tu dia ada banyak layer mengikut dengan saiz yang ditentukan. Sama juga dengan roof floor punya, roof detail. Ada ceiling, dia punya trusses concrete, slab, apa lagi, bitumen, thickness, plaster, mud, semua ada kat situ. Okay, so the graphic in the section drawing, all the building component at the section line are the shown: footing, foundation, wall, floor, ceiling, roof, opening, and so on. All the areas is activity are mentioned. All the building material, brick and concrete are hatched. Hatch tu maksudnya kamu kena masukkan simbol lah, hatch. Kalau concrete ni simbol macam mana? Okay, yang kat bawah ni macam ni tanah kan. Macam ni simbol tanah kamu nak masukkan. Simbol earth bawah ni.
konkritnya, lepas tu dia punya bedroom kena masukkan, sekiranya macam toilet, selalunya toilet. Macam mana kamu nak tunjukkan toilet tu apa? Itu adalah toilet. Mesti ada dia punya shower, lepas tu dia punya dia punya selalunya toilet ni dia punya dinding dia ada tile. So tunjuklah tile. Kalau tak ada tile tu orang tengok, oh ni apa, bilik ke toilet. Kalau kamu tak tuliskan dia punya apa that's area tu apa, macam ni dia tulis bedroom. Okey, kalau tulis bedroom okey, dah tahulah. Kalau dia tak tulis bedroom, kita kena masukkan simbol katil. Oh, baru nampak, oh that is a bedroom. Living macam mana, garage, foyer, kitchen. Apa yang beza dengan kitchen, sini ada perabot, kitchen table, master bedroom, basement, and so on lah. Okay, so all the cut of the wall, roof and surface are shown with the darker line. Yang saya cakap tadi sebelum ni, yang kawasan yang telah dipotong tu kena hitamkan. Necessary dimension, mesti ada dimension, mesti ada dimension dia. Material description through the hatching, mesti nampakkanlah dia punya simbol-simbol dia. Simbol konkrit macam mana, simbol kayu macam mana, simbol steel macam mana. And then interior detail are shown with the last line which maksudnya tunjukkanlah. Kat sini dia tunjuk apa? Ni kawasan sini adalah bilik kuliah. So adalah macam auditorium sikit, ada table of the chair untuk student duduk, sebab dia macam kolosium. Okay, so another graphic in the section is the uncut part of the building. Kalau uncut part of the building tu dia tidak perlu dicolorkan. Dimension, section, yang kawasan yang dipotong saja kamu kena hitamkan. Kawasan uncut tu tak perlu hitamkan. Kalau kamu semua hitamkan, jadi bangunan kamu hitam. Okay, so another detail section is mestilah kena masukkanlah detail lah. Macam ni. Ni nak menunjukkan ini adalah timber wedges kat sini. Ada mortar ni, rubber fill, capstone, tie stone, cross section. Ni another example lah macam mana dia potong. Okay, bila ni contoh lagi. Okay, kalau kamu tengok sekali pelan ni, kamu tak tahu kenapa benda ni sini. Nampak plain ni kan. So bila dia buat section baru dia nampak, oh this building is rotating cut. Oh, benda ni punya ada macam ni tak bentuk dia. Alright. Okay, sama juga. Kalau boleh tips untuk section ni, potongan mestilah cover untuk that building. Seperti saya cakap tadi, kalau potong apple biar dia potong sampai habis. Paksik X dan paksik Y standard. Jangan kamu potong sini sampai sini je. Tak nak. Kita tak boleh nak potong biar dia sampai habis. Okay, another example. Okay, sini nampak ada kolom. Dan sini nampak ada kolom. Okay, side section, and sometimes it is necessary to draw the section of the immediate side to show the relative relation of the building with the context. In practice, site with the undulating topography can be best representing through its. Itu maksudnya kena ada topografi yang menunjukkan bangunan kamu ni adakah dia area flat area, adakah dia kawasan bukit,
Lagi satu dia untuk extract lah, menunjukkan bangunan kamu ni dibuat kawasan rata atau kawasan yang berbukit. Kalau kita nak tengok view dulu, tunjukkan yang mana bangunan kamu ni dia punya topografi dia macam mana. Right. For example macam ni, nak menunjukkan bangunan kamu rendah, pokok tinggi. Another example. Yang ni menunjukkan bangunan kamu berada di atas air. Ni apa potongan ini. Dan bila dipotong dia macam mana? View je. Apa yang masuk kat sini patutnya ada kemah ni, tapi tak ada. Tapi benda ni bukan penting sangat pun. Sekarang dia fokus on the building kan. Jadi bila dia buat macam ni dia makan space, jadi dia tak letak boleh. Ataupun kamu boleh buat tapi kamu punya kemah ataupun macam payung ni dia orang kata light line.